murid. Selamat pagi, Cikgu. Oke, baiklah, terima kasih. Kamu semua boleh duduk. Oke, sebelum kita melakukan agenda kita pada hari ini, Cikgu ingin bertanyakan satu soalan. Apa yang kita belajar pada minggu lepas? Tentang kata dasar. Oke, bagus. Nampaknya semua masih ingat. Jadi sekarang ini Cikgu mau kamu lihat gambar yang Cikgu akan paparkan. Oke, di sini Cikgu mempunyai satu anak pokok yang bila Cikgu biarkan begitu saja, dia tidak akan menjadi apa-apa. Tapi apa akan berlaku bila Cikgu tambahkan dengan air? Siapa boleh jawab? Anak pokok akan membesar, Cikgu. Oke, ada lagi? Cikgu saya, Oke, Nadia. kalau kena tambah air, itu pokok dia akan menjadi baharu dan dia lebih besar. Oke, betul. Bila anak pokok ditambahkan dengan air, akan menjadi satu pokok bunga yang baru. Kamu rasa-rasa kenapa perubahan ini berlaku? Sebab dia mendapat tambahan. Oke, betul. Sesuatu yang asal bila mendapat tambahan akan menjadi satu makna yang baru. Begitu juga dalam bahasa, di mana apabila kata dasar mendapat tambahan imbuhan akan menjadi satu makna yang baru, yaitu kata terbitan. Jadi objektif pembelajaran kita pada hari ini untuk membina kefahaman kamu mengenai penggunaan kata terbitan awalan dan akhiran bagi kata nama dalam ayat. Oke, mari kita kenali sama-sama apa itu kata terbitan. Oke, sebelum itu, Cikgu mau kamu keluarkan buku dan salin nota. Oke, Cikgu. Oke, di sini maksud kata terbitan itu ialah perkataan yang terbentuk melalui satu proses, yaitu proses penimbuhan pada kata dasar. Proses penimbuhan ini dia menggabungkan imbuhan dan juga kata dasar untuk membentuk satu makna baru. Jadi proses penimbuhan ini dia ada 4 jenis penambahan, yaitu awalan, akhiran, apitan, dan juga sisipan. Tapi hari ini Cikgu mau kita fokus kepada 2 saja, yaitu awalan dan juga akhiran. Oke. Oke, jenis-jenis imbuhan. Yang pertama ialah imbuhan awalan. Oke, kamu tengok di sini. Imbuhan awalan ini ialah bahagian yang diletakkan di awal kata dasar untuk membentuk satu perkataan yang baru. Seperti yang kamu dapat lihat di sini, awalan yang kita ada ber, ke, dan juga pe. Contoh perkataan yang kita ada di sana ialah bajak. Bajak ini ialah kata dasar. Apabila dia menerima awalan pem, dia akan menjadi satu kata terbitan, yaitu pembaja. Bagus, pembaja. Oke. Kemudian perkataan yang kita ada yang kedua ialah tanam. Tanam ini apabila menerima awalan pen akan menjadi satu kata terbitan awalan, yaitu penanam. Oke, betul, penanam. Oke, itu adalah awalan. Yang seterusnya ialah akhiran. Akhiran ini pula ialah bahagian yang diletakkan di akhir kata dasar
untuk membentuk satu maksud yang baru. Contoh akhiran yang kita ada di sini, an, kan, dan juga nya. Oke, kita tengok contoh perkataan kita di sana. Yang pertama ada tanam. Tanam ini bila dia menerima akhiran an akan menjadi kata terbitan akhiran yaitu tanaman. Kemudian begitu juga dengan perkataan makan. Makan bila menerima akhiran an akan menjadi kata terbitan maka oke, betul, makanan. Seterusnya begitu juga dengan jual. Jual bila menerima akhiran an akan menjadi kata terbitan akhiran yaitu Jualan. Oke, bagus. Seterusnya kita akan tengok apa fungsi kata terbitan. Kata terbitan dia dapat mengubah maksud dan juga bentuk perkataan. Oke, di sini kita ada dua. Kita tengok yang pertama. Yang pertama kita ada kata dasar tanam. Kata dasar tanam bila menerima imbuhan awalan pen akan menjadi kata terbitan awalan penanam. Di sini kamu boleh nampak dari perkataan tanam berubah bentuk dan maksud menjadi penanam. Di mana penanam ini ialah orang yang menanam. Begitu juga bila kata dasar tanam menerima imbuhan akhiran an akan menjadi tanaman. Tanaman ini maksudnya ialah hasil atau jenis tanaman. Begitu juga dengan kata dasar jual. Jual bila dia menerima awalan pen dia akan berubah bentuk menjadi penjual dan maksudnya pun ikut berubah yaitu penjual ialah orang yang menjual. Oke, betul. Kemudian jual bila dia menerima akhiran an akan menjadi betul, menjadi jualan. Di mana maksudnya akan berubah yaitu hasil atau jenis jualan. Jadi kamu boleh nampak kata terbitan ini dia merubah dari kata yang dasar kemudian berubah bentuk dan juga maksud. Oke, jadi setakat ini paham? Paham. Oke, di sini cikgu ada dua contoh ayat. Oke, ayat yang pertama, Ali merupakan seorang penanam sayur yang berpengalaman paling lama di Kundasang. Jadi kata terbitan di sini ialah kata terbitan penanam. Penanam ini dia menerima imbuhan awalan. Jadi cikgu mau tanya kamu, apa kata dasar bagi penanam? Tanam. Oke, betul. Kata dasarnya ialah tanam. Oke, ayat yang kedua, tuaian padi tahun ini meningkat karena teknik pertanian moden. Oke, kata dasar bagi tuaian ini ialah tuai. Cikgu mau tanya kamu, perkataan kata terbitan tuaian ini dia menerima awalan ke akhiran? Akhiran. Oke, betul. Oke, jadi nampaknya di sini kamu semua mulai mengenali kata terbitan awalan dan juga akhiran. Jadi oleh sebab itu kita akan buat dua aktiviti. Aktiviti yang pertama ialah kelopak imbuhan. Aktiviti ini akan dilakukan secara individu. Bentar ya, berikan cikgu masa meletakkan aktiviti kamu. Oke, baiklah. Sebelum kita memulakan aktiviti ini, cikgu mau kamu berikan perhatian sebab cikgu mau terangkan arahan aktiviti. Oke, baiklah. Di sini seperti yang kamu lihat di depan ini ada dua kelopak imbuhan yang tidak lengkap. Jadi nanti kamu akan melengkapkannya. Di tangan cikgu ini ada pasung misteri yang di
dalam dia terdapat bunga imbuhan. Nanti cikgu akan memilih nama kamu secara rawang menggunakan aplikasi spin the wheel. Kemudian kamu akan maju ke depan. Kemudian kamu akan cabut 2 bunga imbuhan. Bunga imbuhan itu kamu akan tengok sama ada dia kata terbitan awalan ataupun akhiran. Jadi kita akan mulakan aktiviti ini. Kita akan lengkapkan selama 10 menit. Kita mulakan dengan orang bertua yang pertama. Oke, siapa orang bertua pertama? Oke, Emma. Oke, Emma paling maju ke depan, cabut 2 bunga imbuhan dan keraskan di sana. Iya, buat. Oke, kata terbitan apa yang kamu dapat? Pembajak, Dan juga buaya, awalan dan akhiran cikgu. oke. Kita akan semak jawaban kawan kamu. Sebentar ya. Di sini Emma mendapat perkataan pembajak. Pembajak ini merupakan kata terbitan awalan karena dia menerima awalan pem. Jadi yang pertama ini betul. Kemudian perkataan yang kedua tuayan. Tuayan ini merupakan kata terbitan akhiran karena dia menerima akhiran an. Jadi jawaban Emma kedua-duanya betul. Cikgu akan bagi candy time kepada Emma. Terima kasih Emma. Oke. Boleh berapa sih? Oke. Seterusnya murid yang seterusnya. Murid yang seterusnya. Emi, murid kita yang paling cantik di kelas. Oke. Cabut 2. Oke. Bilang pasti sama ada dia awalan ataupun akhiran. Oke, mari kita simak sama-sama jawaban ini. Di sini perkataan yang pertama yang didapat adalah kata terbitan awalan karena dia menerima awalan pen. Jadi ini betul. Kemudian perkataan ini yang kedua pembersih. Jadi ini adalah kata terbitan awalan karena dia menerima awalan pen. Oke, jadi jawaban ini kedua-duanya betul. Jadi akan bagikan kita kepada ini. Oke, terima kasih. Oke, sama-sama. Murid kedua yang seterusnya. Kakak Ashura ataupun Nadia. Oke, Nadia. Kamu akan cabut 2 bunga imbuhan. Oke. Jelaskan sama ada dia kata terbitan awalan ataupun akhiran. Oke, mari kita simak jawabannya dia. Di sini penanam ialah kata terbitan awalan karena dia menerima awalan pen. Jadi jawabannya dia pertama betul. Kemudian yang kedua kata terbitan tanaman merupakan kata terbitan akhiran karena menerima akhiran an. Oke, jadi Nadia jawaban kamu dua-duanya betul. Kamu akan menerima editan dari oke, sama-sama. Dan murid yang terakhir adalah Ashura. Cabut dulu. Oke. Jelaskan sama ada dia kata terbitan awalan ataupun akhiran. Oke, mari kita simak. Oke. Perkataan yang pertama ialah jualan. Jualan ini merupakan kata terbitan akhiran karena menerima akhiran an.
beralih ke aktiviti yang kedua. Aktiviti yang kedua ialah aktiviti pasangan imbuhan. Aktiviti ini kita akan lakukan secara berkumpulan. Satu kumpulan mempunyai dua ahli Okey. Okey. Sebelum kita memulakan aktiviti ini, cikgu ingin memberikan arahan aktiviti terlebih dahulu. Okey, arahan aktiviti kita yang kedua ini ialah seperti yang kamu lihat di depan ini, terdapat dua bunga, yaitu bunga kata dasar dan bunga kata imbuhan. Nanti setiap kumpulan akan maju ke depan dan mencabut dua kata dasar dan dua kata imbuhan. Okey. Kemudian kamu akan gabungkan kedua-dua ini menjadi satu kata terbitan. Jadi aktiviti ini cikgu akan beri masa selama 20 minit, di mana 10 minit kita akan berbincang setiap kumpulan. Kemudian 10 minit lagi kamu akan bentangkan hasil kerja kamu. Okey. Kita mulakan. Sudah ada kumpulan? Ada sedikit. Okey. Kita akan mulakan dengan kumpulan yang pertama, Nadia dan Emma. Cabut dua kata dasar. Dua kan saya Ya, dua. Sambut tidak saya. Oh ya. Okey. Terima kasih saya. Cikgu mau kamu tunjukkan dulu apa kata dasar dan imbuhan yang kamu dapat. Okey, imbuhan yang pertama ialah pen. Kata dasarnya jual. Jadi nanti kamu akan gabungkan jadi kata terbitan. Kemudian kamu akan gunakan dalam satu ayat lengkap. Okey. Kata dasar yang kedua, firm dan juga bajak. Nanti kamu akan gabungkan dan gunakan dalam ayat. Cikgu akan bagi kamu kad vanila untuk kamu. Okey, sama-sama. Okey, seterusnya kumpulan yang kedua, Amy dan Ashura. Sambut lagi. Okey. Tunjukkan kepada cikgu apa kata. Okey, kata dasar tuan. Kemudian dia punya imbuhan ialah adi. Okey, yang kedua, kata dasarnya makan dan imbuhannya ialah adi. Nanti kamu akan gabungkan menjadi kata terbitan. Kemudian kamu akan gunakan dalam ayat. Ini kata semua. Okey. Cikgu bagi kamu masa 10 minit untuk membuat kerja kamu. Baik cikgu. Cikgu ada soalan. Apa soalannya? Ya, betul. Akan baca, kemudian kita akan simak sama-sama di depan. Oke? Ashura dan Emi, oke? Oke. Oke, kamu akan gabungkan. Kemudian gabungkan kata terbitan. Cantik tulisan Emi. Terima kasih. Sama-sama. Tulisan kumpulan ini, mari kita tengok tulisan mereka. Oh, cantik. Ya, betul. Oke. Semua sudah siap? Mau siap sudah cikgu, setiap cikgu. Oke. Siap sudah cikgu. Oke, kumpulan dua sudah siap? Oke, siap. Oke, bagus. Oke, sekarang kita akan membentangkan hasil kerja kamu. Dimulakan dengan kumpulan satu.
semak dulu ayat yang pertama. Ayat yang pertama ini cikgu suka struktur ayatnya karena menggunakan ayat yang dramatis. Jadi yang pertama ini ialah kata terbitan pembajak, di mana perkataan bajak ditambahkan awalan verb menjadi pembajak. Jadi dia merupakan kata terbitan apa? Awalan ataupun akhiran? Awalan. Oke, bagus. Oke, yang seterusnya. Encik Razak ialah seorang penjual hasil tani yang terkenal di daerah ini. Jadi kata terbitan di sini adalah penjual. Penjual ini merupakan kata terbitan awalan karena dia menerima awalan. Jadi kumpulan ini mendapat candy time karena ayat mereka dua-duanya betul. Oke, boleh ambil. Sama-sama. Ya, ambil semua. Oke, seterusnya kumpulan 2. Oke, boleh mulai. Oke, jawaban kami yang pertama, Pak Long ke kedai untuk membeli pemakanan untuk ternakan ayamnya. Oke, di sini cikgu sangat suka cara kumpulan 2 menggunakan ayat mereka, di mana ayatnya sangat dramatis, kemudian ayat disusun dengan baik. Tetapi di sini terdapat sedikit yang kurang tepat, di mana mereka menggunakan imbuhannya kurang tepat. Di sini kamu dapat, mari saya tulis di papan putih supaya semua orang tengok. Jadi kata dasar yang kamu dapat ialah makan. Kemudian kamu mendapat akhiran an, kan? Ya. Jadi dia akan menjadi kata terbitan akhiran yaitu maka. Jadi di ayat kamu ini kamu tidak perlu menambahkan lagi karena makanan saja sudah cukup cantik ayat ini. Oke, seterusnya. Yang kedua ialah tuaian padi selalunya dilakukan pada awal pagi. Oke, di sini tuaian merupakan kata terbitan akhiran karena mendapat akhiran an. Jadi kumpulan ini pun akan mendapatkan time. Oke, terima kasih sama-sama. Oke, baiklah. Di sini kita boleh nampak di mana kamu dapat menggunakan kata terbitan awalan dan akhiran dalam ayat. Oke. Kamu mesti tahu di mana kata terbitan awalan dan akhiran ini sangat penting dalam ayat untuk kita gunakan supaya ayat kita menjadi lebih dramatis. Oke, sebelum kita menamatkan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin kamu menulis refleksi tentang pembelajaran pada hari ini. Cikgu akan edarkan start. Terima kasih, Cikgu. Sama-sama. Ini dan juga kamu akan menuliskan refleksi kamu menggunakan ayat pendek saja. Kamu akan menulis dalam 1 menit. Ya, boleh mulai tulis sekarang. Sudah siap? Sudah, Cikgu. Oke. Nanti cikgu mau kamu masukkan ke dalam kotak refleksi ini. Sebelum itu, cikgu mau 2 orang untuk kongsikan refleksi mereka pada hari ini. Cikgu pilih Emi dulu. Di situ saja. Pada hari ini saya dapat memahami cara membentuk kata terbitan awalan dan akhiran dengan betul. Oke. Boleh duduk. Seterusnya Emma. Saya suka aktiviti kumpulan hari ini karena ia memudahkan saya paham cara penggunaan imbuhan dalam ayat. Oke. Semuanya boleh masukkan kembali kata refleksi itu ke dalam sini. Dalam kotak refleksi.
Oke, baiklah. Itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih semua. Terima kasih, Pegang.